Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Sebelum kelas kita mula, seperti biasa, marilah kita membaca umul kitab dan doa belajar. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. Okey tuan-tuan, puan-puan semua, apa khabar? Semoga semuanya sihat walafiat dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Okey puan-puan, minggu sebelumnya kita membahas tentang qalqalah, yang mana kita ketahui bahwasannya qalqalah itu ada tiga. Dia ada 4, tapi yang famous ada tiga. Yang pertama adalah qalqalah. Qalqalah apa puan-puan? Yang pertama qalqalah sughra. Ini ulang kaji sedikit minggu lepas. Yang pertama qalqalah sughra. Jadi qalqalah sughra, kita tengok sikit, kita ulang kaji sedikit minggu lepas supaya boleh ingat. Yang pertama ialah qalqalah sughra. Qalqalah sughra disebut dengan qalqalah kecil, berlaku di pertengahan perkataan, dan dia dan huruf qalqalah itu bertanda mati. Ingat, qalqalah sughra berada di pertengahan perkataan, huruf qalqalah bertanda mati. Cara bacanya lantun. Contoh, qablikum. Ba adalah huruf qalqalah. Huruf qalqalah ada berapa puan? Huruf qalqalah ada 5. Yang pertama ba, jim, dal, to, qaf. Baju dan toko. Baju di toko. Qalqalah itu sendiri maknanya ialah lantun. Kalau bahasa Melayunya lantun, kalau bahasa Indonesia disebut mantul. Memantulkan ataupun melantunkan. Okey, jadi qalqalah sughra itu adalah qalqalah kecil. Yang kedua qalqalah kubra. Kubra ini besar, lawan daripada kecil, besar. Jadi qalqalah kecil, sekarang qalqalah besar, ataupun disebut dengan qalqalah kubra. Terjadi ketika waqaf sahaja ataupun di ujung ayat. Waqaf saja. Kalau tak waqaf, dia tidak ada qalqalah. Lantun cara bacaannya. Contoh, al-buruji. Al-buruji. Bila berhenti menjadi al-buruj. Al-buruj. Jim ini huruf qalqalah, jadi kita lantunkan menjadi al-buruj. Yang ketiga apa tuan-tuan? Qalqalah
kubra. Qalqalah kubra. Qalqalah akbar. Kita selalu mendengar perkataan akbar, maha besar. Kalau untuk Allah bersifat akbar, maha besar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maha besar, Allah maha besar. Sifat Allah, Allah itu maha besar. Tidak ada yang lebih besar. Besar kekuasaannya, besar keagungannya, besar segala kebesarannya. Tapi kalau qalqalah akbar ini lebih besar. Ketika waqaf dan ada sabdu, dia sama dengan qalqalah kubra, tetapi yang membezakan dia ada tanda waqaf, ada tanda sabdu. Sama-sama terjadi ketika waqaf, yang membezakan tanda sabdu ataupun tasydid. Cara bacaannya berhenti dan lantun. Contoh watabba menjadi watab. Yang ini agak susah. Tabbat yada abi lahabi watab. Watab. Berhenti kejap. Al-haqqu menjadi al-haqq. Al-haqq. Okey tuan-tuan, alhamdulillah itu tadi pengulangan tentang qalqalah. Dan untuk pengulangan ini, ada tak yang ingin bertanya ataupun ada yang belum faham ataupun ada yang kurang jelas? Silakan puan-puan tanyakan ataupun beri komen dekat Facebook. Nanti kalau memang kurang faham, ustaz akan terangkan balik. Dan kalau tidak ada, semua dah faham, alhamdulillah. InsyaAllah kalau semua dah faham, kita akan masuk hukum mat. Hukum mat. Sebelum kita mula hukum mat, ustaz nak ingatkan lagi bagi tuan-tuan, puan-puan yang ingin mengaji bersama dengan Alwan, dengan yang dibekali dengan diagram untuk memudahkan kita mengenal hukum tajwid, mengetahui makhraj huruf dan melancarkan bacaan dengan cara 3 tajwid, tadabbur dan talaki. Boleh terus mesej kepada admin Alwan. InsyaAllah bulan 3 kita akan mula kelas. Okey puan-puan, dan sekarang kita masuk hukum mat. Hukum mat. Mat. Apa maksud mat? Mat ini bukan Muhammad. Kalau orang Melayu bila sebut mat itu berarti Muhammad. Contoh mat apa? Mat Jenin. Berarti asalnya Muhammad Jenin. Singkatan dari orang kita kan selalu nama Harun panggil Run. Nama siapa? Nama dia dipanggil nama akhir je, selalunya macam tu. Sama juga ataupun nama awal je, tak penuh. Tapi kalau orang Arab selalunya menyebutnya penuh. Tapi mat ni bukan berasal daripada Muhammad. Mat ini adalah panjang. Mat maksudnya adalah panjang. Ingat, mat maksudnya panjang. Artinya panjang, iaitu memanjangkan suara pada suatu bacaan. Jadi apa yang dipanjangkan? Yang kita panjangkan adalah suara. Suara kita panjang pada bacaan itu. Itulah yang disebut dengan mad. Dan huruf mad itu ada 3. Ada berapa puan-puan? Ada 3. Ingat, huruf mad ada 3. Alif, waw, ya. Bila disingkat menjadi awi. Bila kita ingat penyanyi rock Malaysia, awi, itulah dia. Nama dia berasal daripada huruf mad. Alif, waw, ya, awi. Tetapi kalau dalam bahasa Arab disebut dengan huruf ilat, huruf berpenyakit. Alif, waw, ya, huruf illah ataupun ilat. Tapi kerana kita membahas tentang tajwid, alif, waw, ya disebut dengan huruf mad. Okey, saya ulang sekali lagi puan-puan. Hukum mad. Mad bermaksud panjang ataupun memanjangkan suara pada suatu bacaan.
Ya, memanjangkan suara pada suatu bacaan. Huruf mad ada 3. Alif, waw, ya. Menjadi awi. Ataupun bila kita rubah alif, ya, waw, ayu. Tak kisahlah nak awi ke, nak ayu ke, nak yuwa ke, boleh. Janji kita ingat huruf mad ada 3. Okey puan-puan, sebelum kita sambung, kita teruskan. Saya ada satu pertanyaan untuk tuan-tuan dan puan-puan. Mad, ada berapakah hukum mad yang tuan-tuan dan puan-puan ketahui? Ataupun ada berapakah jenis-jenis mad yang tuan-tuan dan puan-puan ketahui? Silakan puan-puan respon dekat komen. Kalau ada 3, tulis 3. Kalau ada 4, 4. Ada 10, 10. Ada 20, 20. Ada 15, 15. Silakan puan-puan respon dekat ruang komen. Saya nak tengok siapa yang dah tera. Kalau tak tera tak apa, kita belajar. Kita memang nak belajar pun. Okey, sekali lagi pertanyaan saya, ada berapakah jenis mad dalam hukum tajwid? Sebelum kita terangkan mad asli, kerana tajuk pembahasan kita pada malam ini adalah mad asli ataupun mad tabi'i. Silakan puan-puan komen dekat grup dekat Facebook, ada berapa hukum mad? Peri Arifin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nurida Abdul Rahman, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Puan Siti Zabidah Zakaria, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Puan Dayang Alus, mad berarti memanjangkan suara pada bacaan. Betul puan, mad memanjangkan. Sekarang pertanyaannya, ada berapakah hukum mad ataupun jenis-jenis mad yang tuan-tuan dan puan-puan ketahui? Puan Dayang ada 15 hukum mad. Puan Siti Mariam Dun ada 2, mad asli dan mad far'i. Ada yang lain? Puan Dayang menjawabnya ada 15 hukum mad. Puan Siti Mariam Dun ada 2 mad asli dan mad far'i. Okey, terima kasih Puan Dayang dan Puan Siti. Alhamdulillah, jawapan kedua-duanya betul. Dua-duanya betul. Puan Dayang mengatakan hukum mad ada 15, betul. Dari 1 sampai 15 memang hukum mad ada 15. Kalau Puan Mariam Dun ada 2, betul. Mad asli dengan mad far'i. Puan Siti Aisyah Din ada 7. Kalau ada 7, saya tak pasti. Puan Jamaluddin Muhammad Saleh, kalau tak silap ada 13 hukum mad. Kalau 13 kurang tepat, 7 juga kurang tepat. Tapi kalau 2 tepat, 15 pun tepat. Tentu tuan-tuan dan puan-puan confuse. Kerana jawab 2 betul, 15 betul. Macam ni keterangannya. Hukum mad secara garis besar ada 2. Seperti yang Puan Siti Mariam katakan. Yang pertama, mad asli ataupun disebut dengan mad tabi'i. Saya ulang, mad ada 2. Yang pertama mad asli ataupun mad tabi'i. Yang kedua mad far'i. Mad far'i, fara'in, mad far'i. Ini secara garis besar. Dan mad far'i itu sendiri dibagi menjadi 14. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Mad secara garis besar ada 2. Yang pertama mad asli ataupun mad tabi'i. Yang kedua mad far'i. Far'i pakai ain ya. Fara'in, mad far' ataupun mad far'i. Mad far'i ini ada 14. Far'i ini maksudnya bercabang-cabang. Itu jadi yang jawab 2 betul ya, mad asli atau mad tabi'i dengan mad far'i. Tapi yang jawab 15 juga betul.
Yang 15 ini langsung digabung jadi satu. Tadi mat far'i ada 14, mat asli 1, jadinya ada 15. Kalau kita gabung semua, jadi 15. Mat asli 1, mat far'i 14. 14 tambah 1 jadi 15. Semoga tuan-tuan, puan-puan faham. Okey. Sekarang kita masuk mat asli ataupun mat tabi'i. Mat tabi'i. Mat asli adalah huruf alif mati sebelum fathah. Huruf ya mati sebelum kasrah. Huruf waw mati sebelum dhammah. Kaedah dia, fathah bertemu alif, kasrah bertemu dengan ya, dhammah bertemu dengan waw. Ataupun baris atas bertemu alif, baris bawah bertemu ya, baris depan bertemu dengan waw. Okey. Cara bacaan dua harkat. Contoh, qala, yaqulu, qila. Itulah mat asli. Saya ulang sekali lagi. Mat asli, okey, mat asli panjangnya dua harkat. Okey, mat asli, kita bagi tajuk kat sini, mat asli. Mat asli. Mat asli panjang dua harkat. Dua harkat ataupun dua ketuk. Tanda mat asli yang pertama, tanda baris ada tiga kan? Atas, bawah dan depan. Tanda baris ada tiga. Atas, bawah, depan. Fathah, kasrah dan dhammah. Jadi mat asli baris atas bertemu dengan alif. Alif ini dikira mati ataupun tidak ada baris. Ataupun yang kedua, baris bawah bertemu dengan ya. Ya juga mati. Ataupun ya mati ataupun sukun. Yang ketiga, baris depan bertemu dengan waw. Jadi kalau kita bagi contoh yang senang, saya ambil dua huruf mim, jadi dia ma. Kejap. Kita ambil contoh huruf mim. Ma. Mi. Mu. Sorry, tulisan jelek, buruk. Ma. Mi. Mu. Ma. Mi. Mu adalah contoh mat asli. Kenapa dia disebut dengan contoh mat asli? Ma ini baris atas, baris fathah. Bertemu dengan alif. Alif tidak ada baris ataupun berbaris mati, maka panjang dua harkat. Ini mat asli yang pertama. Yang kedua, baris bawah bertemu dengan ya. Contoh dia mi, ini mim mim baris bawah bertemu dengan ya. Panjang dia dua harkat sebab baris fathah baris kasrah, baris bawah bertemu dengan ya, maka panjang dua. Yang ketiga, ni mim baris depan ataupun baris dhammah bertemu dengan waw. Jadi panjang juga dua harkat. Jadi inilah yang disebut mat asli. Saya ulang sekali lagi. Mat asli ialah baris atas bertemu dengan alif, baris bawah bertemu dengan ya, baris depan bertemu dengan waw, dengan syarat
alif, ya, waw tadi huruf mat itu bertanda mati. Contoh, ma, mi, mu. Ma baris atas bertemu dengan alif, mi baris depan bertemu dengan waw, dan mi baris bawah bertemu dengan ya, mu baris depan bertemu dengan waw. Jadi semuanya panjang 2 harakat. Ma, mi, mu. Itu adalah contoh mat asli. Contoh yang dalam diagram kita tengok. Yang pertama ialah qala. Qa, kita tengok qa. Qa baris atas bertemu dengan alif. Maka panjang 2 harakat. Okey, saya ulang. Perkataan qala. Qa baris atas bertemu dengan alif. Qa ini panjang 2 harakat, disebut dengan mat asli. Qala, saya baca. Qala, qa 2. Qala. Okey, silakan puan-puan dan tuan-tuan di rumah ikut membaca. Saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala. Okey, puan-puan silakan. 1, 2, 3. Sekali lagi. Qala. Alhamdulillah, bagus, betul jawapan bacaan tuan-tuan dan puan-puan. 100 untuk puan-puan. Mantap. Okey, jadi itu yang baris atas bertemu dengan alif. Yang kedua, baris depan bertemu dengan waw. Saya ulang, baris depan bertemu dengan waw. Contoh, yaqulu, yaqulu, qulu, ku panjang 2 harakat karena baris depan bertemu dengan waw. Inilah yang disebut dengan mat asli. Saya baca, puan-puan ikut. Yaqulu. 1, 2, 3. Yaqulu. Alhamdulillah, mantap puan-puan, tuan-tuan. Yang ketiga, qila. Saya ulang. Qila. Ki baris bawah bertemu dengan ya, maka panjang 2 harakat. Qila. Qila. 1, 2, 3. Qila. Sekali lagi. 1, 2, 3. Qila. Mantap. Seperti itulah. Inilah yang disebut dengan mat asli. Dan mat asli ini dalam Al-Quran adalah mat yang terbanyak. Okey, saya katakan sekali lagi. Dalam Al-Quran, mat asli adalah mat yang paling banyak. Paling banyak kita temukan mat asli dalam Al-Quran dibanding mat-mat yang lain. Dan paling banyak kita ketemu ataupun kita berjumpa kesalahan ketika membaca mat asli. Maksud saya, banyak orang membaca mat asli ini salah. Salahnya bukan dia tak tahu, dia tahu. Tapi kadang-kadang keliru. Karena mat asli ini terlalu banyak dan panjang 2 harakat. Kadang ada yang membacanya sampai 4 harakat. Bahkan yang selalu ialah terpendekkan. Jadi dia bukan mat. Jadi saya berpesan kepada tuan-tuan, puan-puan di rumah. Bila baca bertemu dengan mat asli, please take note dan baca yang betul 2 harakat. Okey? Karena dia banyak, kadang-kadang kita keliru. Okey. Pertanyaannya, kenapa disebut dengan mat tabi'i? Mat tabi'i ini, tabi'i ini kalau bahasa Melayu dia tabi'i, kebiasaan. Jadi karena terlalu banyak, jadi dia terbiasa. Jadi ada yang menyebutnya mat tabi'i. Tapi yang senang adalah mat asli. Okey puan-puan, tuan-tuan, untuk mat asli. Clear? Faham? Jelas tak? Kalau ada yang masih belum faham ataupun masih kurang jelas, silakan komen dan saya akan ulang sampai tuan-tuan dan puan-puan betul-betul faham apa itu mat asli dan macam mana cara membaca yang betul. Silakan tuan-tuan, puan-puan komen bila faham. Tulis faham dekat komen dekat
Facebook. Okey, saya tunggu respon daripada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan Hambali Palil menonton. Terima kasih tuan. Puan Siti Mariam Dun faham. Alhamdulillah. Syukran kalau faham. Alhamdulillah. Berarti sampai ilmu kita kalau puan-puan faham. Tapi yang faham baru seorang je. Yang lain belum ada komen. Berarti yang lain sibuk busy ya. Faham Ustaz. Terima kasih Tuan Jamaluddin. Puan Husnani. Faham Ustaz. Alhamdulillah. Mantap. Puan Dayang Alus. InsyaAllah. Okey. Okey puan-puan. Sebelum kita lanjut yang kedua. Kita teruskan yang kedua. Mad arid li sukun. Saya nak ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pada bulan 3 kita akan adakan kelas mengaji bersama Alwan untuk mempelajari hukum-hukum tajwid dan membaca Al-Quran dengan lebih detail lagi. Silakan siapa yang berminat boleh PM boleh mesej kepada admin, insya-Allah. Tuan Peri Arifin, insya-Allah faham. Alhamdulillah. Okey. Kita sambung yang kedua. Kalau semua dah faham, alhamdulillah. Kalau ada yang belum faham, boleh ditanyakan. Yang kedua ialah mad arid lis-sukun. Mad arid lis-sukun. Mad arid lis-sukun. Pakai ain ya. Mad arid, ain ra dad. Mad arid lis-sukun. Mad arid lis-sukun memberhentikan bacaan di akhir kalimah sebelumnya terdapat huruf mad. Mad arid li sukun, saya ulang one more, memberhentikan bacaan di akhir kalimah sebelumnya terdapat huruf mad. Okey, itu secara maksud. Huruf mad arid li sukun ada 3, alif, waw, ya. Cuma untuk panjang mad arid li sukun ada yang panjang 2, 4 dan 6. Saya ulang, kalau mad asli panjang 2 harkat, kalau mad arid li sukun 2, 4, 6. Okey. Jadi saya ulang sekali lagi, mad arid li sukun panjangnya 2, 4, 6. Okey, mad arid li sukun secara tidak langsung dia berasal daripada mad asli. Sekali lagi saya ulang, mad arid li sukun berasal daripada mad asli. Kenapa saya mengatakan mad arid li sukun berasal daripada mad asli? Karena mad arid li sukun adalah mad asli yang diwaqafkan. Okey, mad arid li sukun adalah mad asli yang diwaqafkan. Contoh, alhamdulillahi rabbil alamin. Bila kita tidak berhenti, al-alamina, mina, mi, baris bawah bertemu dengan ya, mad asli. Betul? Seperti yang atas tadi, baris bawah bertemu dengan ya adalah mad asli. Tapi ketika kita berhentikan, al-alamin, boleh 2, boleh 4, boleh 6. Itu disebut dengan mad arid lis sukun. Okey, sebab dekat sini memberhentikan bacaan di akhir kalimah. Sebelumnya terdapat huruf mad. Ya ni huruf mad, kemudian kita berhentikan, maka terjadilah mad arid lis sukun. Contoh lain, khabirun, khabirun, bi mad asli, run. Bila kita berhenti menjadi khabir, khabir. Betul tak? Kan mad asli yang diwaqafkan, maka terjadilah mad arid li sukun. Itu secara mudahnya.
Jadi ma'arid lisukun ini adalah mad asli yang diberhentikan ataupun diwaqafkan. Cuma yang membezakan mad asli 2 harakat, ma'arid lisukun boleh 2, boleh 4, boleh 6. Okey, kita baca contohnya bersama-sama. Al-alamina. Al-alamina mad asli, tapi bila kita wakafkan al-alamin. Sekali lagi saya ulang. Al-alamin. 1, 2, 3. Okay, one more. Al-alamin. Okay, alhamdulillah. Mantap tuan-tuan puan-puan. Yang kedua, khabir. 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 1, 2, 3. Sekali lagi. Khabir. Khabir. Okey. Al-alamin. Al dekat sini adalah alif lam qamariyah. Ain, makhraj ain berasal daripada halqum. Halqum bagian mana? Bagian tengah. Halqum ini dibagi menjadi 3, atas, tengah, bawah. Dan ain berasal dari tengah, jadi tengah itu lembut. Ai'u al-alamin. Ini adalah mad asli. Kenapa mad asli? Baris atas bertemu dengan alif adalah mad asli. Jadi panjang 2 harakat. Al-alamin. Min mad asli yang diwaqafkan, maka terjadilah mad arid lis-sukun. Okey. Yang khabir. Khabir. Kha, makhraj kha berasal daripada khalqum. Sama ya, khalqum. Cuma kha bagian atas dia sama dengan gha. Kalau ain sama dengan ha. Ini maksud sama, bukan sama huruf, tapi makhrajnya. Kalau kha dengan gha berada di atas khalqum, jadi dia ada getaran. Kha, kha seperti kita nak buang kahak. Kha, gha, khabir, khabir. Ataupun contoh lagi, ghairil bukan tapi maghdubi. Ingat tu, jangan dilantun, dekat situ tidak ada lantun. Khabir mad arid lisukun. Okey tuan-tuan, puan-puan, untuk mad arid lisukun ini mudah kerana dia berasal daripada mad asli. Saya ulang sekali lagi puan-puan untuk kali terakhir sebelum kita akhiri, saya ulang sekali lagi daripada mad asli dan mad arid lisukun. Okey, yang pertama ialah kita belajar tentang mad asli ataupun mad tabi'i. Mad asli atau mad tabi'i ini ada tiga keadaan. Yang pertama, baris atas bertemu alif. Contoh, qala, qa panjang. Qala. Yang kedua, baris bawah bertemu dengan ya. Kasrah bertemu dengan ya mati. Contoh, qila. Ini terbalik contoh dia. Qila. Yang ketiga, baris depan bertemu dengan waw. Ataupun waw itu bertanda mati. Contoh, yaqulu. Yaqulu ku. Ini adalah mad asli. Yang kedua, mad arid lis-sukun. Mad arid lis-sukun terjadi ketika waqaf ataupun berhenti sahaja. Kalau tidak waqaf ataupun tidak berhenti, maka tidak ada mad arid lis-sukun. Panjang dia 2, 4 dan 6. Contoh, al-alamina. Kita waqafkan menjadi al-alamin. Khabirun. Kita waqafkan menjadi khabir. Khabir. Khabir, bir ini ma'arid sukun, ra ini dibaca tipis. Tarqiq. Khabir. Jangan khabir, tapi khabir. Okey tuan-tuan, puan-puan. Kita ambil sedikit contoh dalam surah
Okey, kita ambil contoh surah pendek tentang mad asli dan mad arid sukun. Kita ambil dalam surah yang pendek, surah apa tuan-tuan puan-puan? Surah surah apa ya tuan-tuan? Kita ambil pening saya kelas ni. Surah An-Nas. Kita try ambil surah An-Nas. Ada tak ma'arid li sukun dan mad? Masya Allah. Ma'arid li sukun dengan mad asli. Okey, kita ambil contoh surah An-Nas. Saya bacakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Puan-puan boleh ikut? Qul a'udzu birabbin nas. Saya ulang sekali lagi. Qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbin nas. Okey, kita tengok. Qul. Tak ada mad. A'u. Ingat bukan a'u tapi a. Pastikan hamzah a mulut terbuka. A'u ain masuk sedikit kepada makhraj halki. A'u. A'u. Baris depan bertemu dengan waw adalah contoh mad asli. Qul a'udzu birabbin nas. An-nas alif lam syamsiah. Nas nun sabdu wajibul gunnah. Nas, tengok nas, baris atas bertemu dengan alif, kemudian sin waqaf, maka disebut dengan mad arid lis sukun. Contoh kedua, malikin nas. Malikin nas. Ingat, malikin nas ma pendek, bukan maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin ma panjang, kalau malikin nas ma pendek. Malikin nas. An-nas alif lam syamsiah nun wajibul hunnas. Nas ini adalah mad arid lis sukun. Ilahin nas. Ilahin nas. Ila mad asli. Mad asli ada alif ni, baris atas bertemu dengan alif walaupun alif kecil. Mad asli. Ilahin nas. An-nas seperti biasa, alif lam syamsiah nun sabdu wajibul hunna. Nas mad arid lis sukun. Min syarril waswasil khannas. Min syarril waswasil khannas. Min syarri nun mati bertemu dengan shin. Hukumnya apa tuan-tuan? Saya bagi homework ni. Siapa yang tahu silakan jawab. Nun mati bertemu dengan shin. Hukumnya apa dan cara bacaannya macam mana? Okey, dari tadi saya dah jawab. Sekarang tuan-tuan pula jawab. Min syarri. Nun mati bertemu dengan shin. Apa hukumnya? Silakan tulis dekat komen. Hukumnya apa dan macam mana cara membacanya? Tak ada yang komen ni? Tak ada yang boleh? Lambat. Kebiasaan, saya baca sikit. Ustaz, dalam proses pembelajaran adakah dosa sekiranya tersalah membaca pada hukum mat, infak, bacaan dengung, hukum infak, bacaan dengung. Okey puan. Ni ada pertanyaan daripada Bang Muhammad Farouk Khairuddin. Kebiasaan ma'aril sukun 4 harkat Ustaz. Okey. Jadi ma'aril sukun boleh dibaca 2, 4 dan 6. Jadi kalau kita mau membiasakan 4 boleh, 2 boleh, 6 juga boleh. Tak ada masalah. Wan Dayang Alus, Ustaz, dalam proses pembelajaran apakah dosa sekiranya tersalah
baca pada hukum mat. Aduh, ini kalau dosa bahaya pula, orang tak nak belajar puan. Kalau salah aja dosa, maka orang tak nak belajar. Kalau kita tahu itu salah tapi kita tak betulkan, baru itu dosa. Tapi kalau kita tak tahu ataupun kita dalam proses pembelajaran, kalau tersalah baca mat, tidak dosa. Tuan Jamaluddin Muhammad Saleh, ifak bacaannya dengung. Puan Husni Muhammad Idris, hukum ifak bacaan dengung. Okey puan, dengung betul, tapi saya betulkan sedikit. Dengan ni Puan Siti Mariam Dun, ifak hakiki baca secara dengung 2 harakat. Okey, saya nak betulkan, saya tak nak salahkan. Ifak hakiki itu ada betul ni, ada dengung dia. Ifak hakiki betul, hukum yang syar'i ini ifak hakiki. Tapi cara, kalau ditanya macam mana cara membacanya, bukan terus dengung tetapi sembunyi beserta dengung. Kalau dengung itu wajibul gunnah, wajib dengung. Karena yang bermaksud dengung itu adalah hunnah itu dengung. Jadi kalau ifak hakiki, sembunyi beserta dengung. Jadi ada perkataan sembunyi, karena ifak itu sembunyi. Kenapa sembunyi? Seharusnya baca min, tapi kita sembunyikan nun menjadi mil, kemudian kita dengungkan mil syarril mil, bukan min. Kalau min, lidah kita sampai ke atas min, tapi kita sembunyikan dari kat tengah ni mil. Min syarril waswasil khannas. Jadi kalau yang baca dengung itu betul, tapi yang lebih betul sembunyi dan dengung baru betul. Okey, semoga jelas. Ifak hakiki dengung dengan menyembunyikan nun mati masuk ke sin. Ini sama juga menyembunyikan dulu baru dengung, bukan dengung dulu, sembunyi dulu. Okey. Hukum nun mati bertemu sin adalah ifak hakiki, betul. Okey puan ya, jadi ifak hakiki hukumnya, cara bacanya sembunyi dan dengung. Min syarril waswas, al-waswasil, alif lam qamariyah, wa baris atas bertemu dengan alif, mat asli, al-khannas, alif lam qamariyah, khan nun sabdu wajibul gunnah, nas mat arid lisukun. Boleh 2, boleh 4, boleh 6. Okey, seterusnya allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Okey, sama-sama. 1, 2, 3. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Allazi isim mausul, allazi zi mat asli. Kenapa mat asli? Baris bawah bertemu dengan ya mati, maka disebut mat asli, panjang 2 harakat. Yuwaswisu, fi juga mat asli, baris bawah bertemu dengan ya. Ya ini tidak ada titik, tapi karena sebelumnya baris bawah, maka dia jadi ya. Tapi kalau sebelumnya baris atas, maka dia jadi alif. Dan ini disebut dengan alif layyinah, alif yang lembut. Boleh jadi dia alif, boleh jadi dia ya. Sudurinna, sudu mat asli. Baris depan bertemu dengan waw, hukumnya mat asli. Ingat, sudu, shad ya. Shad makhrajnya al-lisan. Shad makhrajnya al-lisan. Ujung lidah berada di gigi depan bagian bawah. Shad. Jadi ketika kita menyebut shad, bukan dua-dua bibir ke depan, bukan shad, tapi satu je, bibir bawah lebih ke depan. Shad. Seperti kita shad. Fi sudu mat asli, rinnas annas alif lam syamsiyah, nun sabdu wajibul hunna, nas mat arid lisukun. Karena kalau kita sambung fi sudurin nasi minal nasi, jadi mat asli. Karena tadi mat arid lisukun, mat asli yang diwakafkan. Okey, seterusnya minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati, minal al jinnah, al jin alif lam qamariyah.
jinnah, nun sabdu wajibul hunnah, wan nas alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah. Kalau ni alif lam syamsiyah, an ini alif lam syamsiyah. Dah serabut dah. Saya ulang. Minal jinnati al jinnah alif lam qamariyah. Kenapa alif lam qamariyah? Karena ada tanda sukun. Ada pada bacaan, lam dan alif ini ada pada bacaan dan ada pada tulisan. Minal ataupun al jinnah, nun sabdu wajibul hunnah, wan nas, an-nas alif lam syamsiyah. Tandanya ialah huruf ketiga setelah lam ada sabdu, kemudian alif lam ada pada ada pada tulisan tapi tak ada dalam bacaan. Dia ada lam tapi dalam bacaan bukan wal nas tapi wan nas. Jadi disebut dengan alif lam syamsiyah. Nas mad arid lisukun. Okey tuan-tuan, puan-puan, sebelum kita akhiri kelas ini, ada pertanyaan ataupun ada yang kurang jelas, silakan ditanyakan. Dan kalau tuan-tuan semua dah boleh faham, silakan komen faham dekat ruangan komen di Facebook. Sebelum saya akhiri, saya ingatkan sekali lagi untuk tuan-tuan dan puan-puan yang ingin mengaji bersama dengan Alwan, berbekalkan diagram yang sangat mudah, ringkas dan senang untuk faham, boleh mesej kepada admin. InsyaAllah bulan 3 kita akan mulakan kelas baru. Tapi sambil itu, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada pertanyaan tentang mad asli dan ma'arid lisukun, ada muskilah ataupun ada yang kurang clear atau kurang faham, silakan komen dekat ruang. Boleh ditanyakan dengan senang hati. Okey, alhamdulillah. Puan Dayang insya-Allah faham Ustaz. Terima kasih. Alhamdulillah. Puan Rahimah Kidam, faham Ustaz? Alhamdulillah puan. Kalau puan-puan dan tuan-tuan semua faham, alhamdulillah. Kita mungkin untuk kali ini kita akhiri sampai di sini. InsyaAllah kita jumpa minggu depan atau minggu seterusnya dengan waktu yang sama dan tempat yang sama. Puan Jamaluddin Muhammad Saleh, alhamdulillah setakat ini faham Ustaz. Puan Muhammad Farouk, fahim tak? Fahim tu. Fahim tu bukan fahim tu, fahim pakai ha puan ya tuan, bukan ha tapi pakai ha. Fahim tu. Bintun Zai, faham sikit-sikit, kena rujuk nota. Okey, alhamdulillah, sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Janji kena istiqomah. Nanti boleh tengok rekaman ulang dekat Facebook. Puan Khasnani Muhammad Idris, alhamdulillah boleh faham Ustaz. Alhamdulillah. Puan Siti Mariam Don, alhamdulillah. Okey semua. Untuk hari ini, malam ini kelas sampai di sini. Jika ada salah dan silap saya dalam menerangkan ataupun mengajar, menegur semua, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalau ada komen ataupun masukan untuk perbaikan, silakan tulis di komen dan insyaAllah kalau itu baik, saya akan ambil sebagai input. Terima kasih. Sebelum itu, mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radallahu tabaraka ta'ala quli sahabati rasulillah ajma'in. Allahumma ja'alna hadhihi jam'atan marhuman wa tafarruqan ba'du min ba'di min tafarruqil ma'suma wa atina rizqan halalan tayyiba wa atina ilman manfa'atan fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, sambil kita baca doa khatam Quran sama-sama. Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imaman